Pendidikan memainkan peranan utama bagi pertumbuhan ekonomi dan pembangunan sebuah negara. Proses pengajaran dan pembelajaran yang berlaku di bilik darjah merupakan petunjuk terbaik bagi kemajuan masa depan sebuah negara. Kurikulum sekolah di Malaysia bermatlamat membangunkan anak-anak secara menyeluruh, merangkumi dimensi intelek, rohani, emosi dan jasmani seperti yang terkandung dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Maka pentaksiran secara holistik yang merangkumi pengetahuan, kemahiran dan nilai dilaksanakan sejajar dengan matlamat kurikulum yang dihasratkan. Pentaksiran bilik darjah, PBD, merupakan pentaksiran berterusan yang membolehkan guru mengumpul maklumat tentang perkembangan, kemajuan dan penguasaan murid terhadap standar kandungan dan standar pembelajaran yang dinyatakan dalam dokumen. Standar kurikulum dan pentaksiran di SKP setiap mata pelajaran. Istilah pentaksiran bilik darjah, PBD, telah mula digunapakai pada penghujung tahun 2016. Mulai 2019, amalan peperiksaan pertengahan tahun dan akhir tahun yang setara bagi tahun 1, 2 dan 3 dimansuhkan. PBD merupakan proses yang berterusan dalam sesi PDP bagi mendapatkan maklumat tentang perkembangan, kemajuan, kebolehan dan penguasaan murid terhadap matlamat kurikulum yang dihasratkan. PBD menekankan perkembangan individu dan mengesan perkembangan pembelajaran secara menyeluruh daripada segi kognitif, efektif dan psikomotor. Perkembangan potensi, bakat, minat, kemahiran dan sahsia murid dapat diperhati, ditaksir dan diperkukuhkan. Menjadi hasrat KPM agar guru dapat melaksanakan PBD seiring dengan PDP di bilik darjah. Pentaksiran rakan sebaya memberi peluang kepada murid untuk belajar dalam pasukan atau kumpulan. Mereka berkomunikasi antara satu sama lain dan melibatkan diri secara aktif dalam proses pembelajaran dengan bertanggungjawab. Murid berpeluang membuat pentaksiran yang sewajarnya terhadap rakan sebaya. Di samping itu, guru dapat mentaksir murid daripada segi kemahiran berkomunikasi dan sosialisasi semasa mereka berinteraksi sesama mereka. Pentaksiran kendiri berlaku apabila murid menilai kerja mereka sendiri bagi tujuan meningkatkan prestasi pada masa hadapan. Kaedah ini menggalakkan murid untuk lebih melibatkan diri dan bertanggungjawab dalam pembelajaran sendiri. Kaedah ini juga membantu murid menilai prestasi, kekuatan dan kekurangan diri sendiri secara refleksi. Perkembangan dalam pembelajaran murid perlu dikenal pasti supaya setiap murid dibimbing agar dapat mencapai sekurang-kurangnya pada tahap penguasaan 3. Perbincangan bukan hanya melibatkan guru dengan murid, tetapi juga dengan rakan sejawat tentang perkembangan dan kemajuan seseorang murid dalam pembelajaran. Perbincangan tentang kaedah PDP yang sesuai dapat meningkatkan tahap penguasaan murid. Keberkesanan dan kejayaan pelaksanaan PBD adalah hasil komitmen daripada guru, sokongan dan bimbingan semua pihak yang terlibat, yaitu pihak pentadbir sekolah, PPD, JPN dan ibu bapa.